Say what? Kembali bersama Telegram untuk segmen What We Watch WWW. Segmen di mana kita sembang filem or series or whatever ada dalam TV, dekat internet, mm-hmm. Kita tengok. Tak semestinya baru, tak semestinya lama. General, kita rasa kita nak tengok movie tu, yeah. Dan kita nak cover. Ni pun request daripada follower kita, okay? Subscriber kita yang disanjungi. Muhammad Badri. Okay. Kita orang pun dah terlupa dah nak cover cerita ni. So dia tanya cerita apa? Cerita Deadpool 2. Okay. Thank you Muhammad Badri sebab ingat kita orang. Okay. So kita cover. Okay, filem daripada Fox Studio. Mm-hmm. Lakonan Ryan Reynolds. Mm-hmm. Dan Colossus. Okay. Colossus. Dan Shireen O'Connor. Vanessa. Tak, Shireen O'Connor Lady apa? Yang Minah yang kuat tu. Minah yang berapi tu. Oh. Teenage Warhead. Yeah, sorry Lady. Aku otak aku ingat Lady Sif. Sorry. Okay, cerita Deadpool 2. Macam mana kau rasa? Aku rasa dia dragging. Aku lagi suka yang first one. Okay. Tujuh. Aku lagi suka the first one. Yang ni dia macam dragging dan dia macam terlebih. Aku terasa dia overdue. Dia cuba untuk to be too serious. Too serious, yes. Okay. Dan too asshole at the same time. Yeah. Hmm. Somehow benda tu tak gel lah. Yes. You break the fourth wall lah. Yes. And they talk to camera kan. Uh-huh. Tak ada. Tak banyak ah. Yes. And dia banyak pop culture reference. Mm-hmm. So called. Yeah. Pop culture reference. Yelah, dia ambil daripada movie ni, daripada cerita ni, apa-apa. Dia banyak phrase daripada macam itu. Dia, bila dah banyak sangat, dia jadi annoying lah. And then, budak tu aku tak suka. Oh, yeah. Fist, apa, fire fist or something. Fire fist or something. Yelah, fist torch or something. aku tak ingat. Lama lah tengok cerita ni. Terajang. So the fact that the story Deadpool nak kena selamatkan budak tu, aku aku tak rasa make sense. Dia bukan jenis, dia anti-hero. So kenapa dia macam nak selamatkan budak tu? Sebab yang kalau Deadpool yang first tu, at least dia punya motivation dia simple lah. Dia nak mamat tu. Simple and believable. This one no. So sorry Deadpool 2. Sorry Ryan Reynolds. You are overdue asshole. Trying to be asshole. Not asshole. But wanna be asshole. Okay, that's the right word. Sorry Ryan, not akan tag kat situ. Okay, you are a wanna be asshole for Deadpool 2. Sorry. Yeah. Not buying it. Cable best. Watak Cable best. Silap dia pendek je lah. Aku mengharapkan dia somebody yang at least kau CGI-kan dia lah. Bila Deadpool lagi tinggi dari Cable. Kelakar. Tak nampak menacing lah. Betul kan? Juggernaut best. Juggernaut. Yes, yalah. Akhirnya Juggernaut yang sebenar. Compare dengan X-Men yang sebelum-sebelum ni. X-Men 3. X-Men 3. That's bad man. Days of the Future part dia punya Juggernaut okey lagi. Walaupun dia nampak bengong, tapi okey lagi sebab dia membantu filem tu. Tapi Juggernaut ni okey. Top of the notch. Yeah. Comic book punya Juggernaut. Yes. Tapi overall aku still kecewa. Yep. Kecewa untuk Deadpool 2. Okay, next film. Okay, next is film daripada Steven Spielberg. Okay, otai director ni semua. Yes. Geek champion. Mhm. Film Ready Player One. Ready Player One. Okay, ada berdasarkan novel. Mhm. Tajuk Ready Player One juga. Ready Player One. Mengisahkan dunia di alam maya. Post. Mhm. Kan VR lah. VR. Virtual reality. Virtual reality. Masa Melayu dia apa? Reality kehidupan. Aku tak tahu. Mungkin korang tahu. Okay. Kau rasa? Gempak. Aduh. Aku suka. Okay, aku suka cerita tu. Aku suka cerita tu sebab dia
cerita semua dekat dalam tu. Ya. Yeah. Ha, semua dekat dalam tu. Aku tak tahu macam mana dia ambil licensing. Tahu. Okey. Dia sama ada IP tu owned by Warner Brothers ataupun IP tu relate dengan Steven Spielberg. Aha. Ha, that's why dia boleh pakai. Okey. So macam aku rasa macam okey semua ada. So okey, aku suka dia punya storyline, tapi macam biasa lah, hero mesti bodoh. Okay, hero mesti bodoh. Dan villain dia aku suka lah. Villain dia aku suka. Oh, okay. Villain dia aku suka lah. Mamat Oscorp. Mamat corporate kan. Corporate douchebag tu aku suka lah. Dan dia bersebab lah. Dia jadi douchebag tu dia bersebab. Yeah. Sebab dia nak control. Dia tamak. Dia nak control. Dan the setup is gempak. Production dia aku suka gila. Okay. Dia okay, banyak karakter. Orang suka tengok sebab ada karakter yang kau kenal. Tapi actually main karakter tu aku kurang sikit. Betul, jangan hero dia bodoh. Visually okay, okay bad. Yes. Kau nampak apa, Street Fighter, kau nampak Batman, kau nampak macam-macam dalam tiba-tiba tu. Tiba-tiba ada obviously Batman. Obviously kita akan suka. Kan? But big screen kan. Tapi kalau kau dig deeper, Mamat ni karakter dia tak best. Yes, dekat hero dia bodoh. Karakter dia tak best. It's a light movie lah. Dia nampak it's macam light, heavy. Nampak macam heavy. Nampak macam heavy tapi it's a light movie. And then the sequence yang The Shining punya sequence tu. Oh, best. Yes. That scene dalam buku tak ada. Dia memang create purposely untuk this movie. Okay. Itu benda yang paling aku suka sekali. Yep. Yeah. Can say lah. Sebab benda tu nampak dia, tone dia lain compare dengan the whole story. Yeah. Tone untuk scene Shining tu lain. Agak menakutkan agak. Agak lah. Walaupun walaupun tak tengok Shining, walaupun belum tengok Shining, walaupun itu bukan cerita Shining, tapi untuk scene tu agak macam ush. But aku dah tahu dah scene tu yes, scene apa. Tapi dia still dapat menakutkan aku juga. So kudos for that. Okay, walaupun dia orang tak faham, walaupun Spielberg takkan tengok kita orang ni. Tapi kudos Spielberg. Yeah. Steve, you're doing good. You still have the touch. Sekian saja untuk segmen kali ni. Jumpa lagi. Apa benda yang korang rasa kita orang patut cover kita untuk segmen What We Watch, mungkin kita orang akan cover. Right. Jumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum.